Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Everyone, and very good morning. Okay, so we'll start the class with the Ummul Kitab Al-Fatiha. Okay, so today we will continue on tutorial 2. So, kita akan bincang tutorial 2. Tutorial 2 consists of I think how many questions altogether. Okay. So tutorial 2 will consist of chapter 2 and chapter 3. So maybe we will discuss chapter 3 next week. Okay, so for the first, we will discuss chapter 2 only. Okay, for this week, we only discuss chapter 2. Chapter 3, you will learn this week. So next week, baru kita akan discuss chapter 3. Right? Okay, everyone. ramai tak ada lagi ni. Mungkin sekejap lagi mungkin akan masuk. So kita akan teruskan dengan chapter tutorial 2. Chapter 2 dulu eh. Siapa nak share jawapan dia dengan kawan-kawan? Starting from number 1, number 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 soalan je. Okay, siapa nak share dulu? Anyone? Wants to share the answers with your friends? Ataupun saya yang panggilkan nama, senang. Anyone, can you hear my voice or not? Boleh dengar suara saya ke? Boleh, sir. Okay. Siapa nak buat dulu? Saya bagi volunteer soalan nombor satu. Siapa nak share jawapan? Sama juga macam last week kita buat. Okay, kita start dulu. Maybe Muhammad Aizat Azra'i. Boleh share jawapan? Aizat? Yes, sir. Yes, share jawapan. Kena ambil gambar ke? Last week kita buat macam mana? Kamu ambil gambar, lepas tu kamu share jawapan kamu. Kamu buka lah dekat laptop ke, dekat phone ke, mana-mana boleh. Okay, nombor satu Aizat. Nombor dua, Nur Syafiqah Syahirah. Okay, ready. Nombor tiga, Siti Dayana. Nombor 4, Wan Muhammad Asif. Okay, saya dah bagi nombor. Get ready. Kalau siapa-siapa dah ready, boleh present je. Okay. Boleh, Aizat?
Minta jawab saya. Okay. Nombor lain dulu. Nombor dua dulu ke? Nombor tiga. Siapa-siapa yang dah ready? Pak Aizat tak ready lagi tu. Okay, kelas. Next time, bila masa tutorial, tolong ambil gambar setiap nombor yang awak ambil tu. Lepas tu nanti awak boleh share jawapan tu dengan kawan-kawan. Eh. Saya tidak mahu awak baru nak buat benda-benda ni. Make sure awak dah ambil gambar dulu eh. Jangan jangan tunggu ni. So, buat apa masuk dalam ni awal-awal tapi kalau awak tak ambil share gambar dulu. Okay. Aizat. Tak nampak lagi? Aizat, present now. Kita dah present, dah present, tak nampak. Present, yelah tu saya cakap. Present now, klik dekat atas tu, lepas tu share. Present now, lepas tu klik dekat gambar tu, kat Windows tu klik. Lepas tu tekan button share, dan dia akan share punya your entire screen kan, kalau kalau awak pilih your entire screen. Kalau Boleh seorang bantu Aizat dia? Kalau guna phone. Apa dia? Kita guna phone. Sekarang awak guna phone? Yes, sir. Mungkin awak boleh buka, boleh buka webcam. Lepas tu alihkan ke awak punya jalan-jalan kerja. Dah, dah, dah ambil gambar lah. Tak nampak? Saya biasa saya prepare dulu. Okey, orang lain? Saya dulu, sir. Ya, yeah, teruskan. Ha
Nampak tak? Nampak, nampak. Zoom ke je? So, yang ni soalan nombor 3. Dia tanya. Yes, teruskan. Okay, soalan ke? Ke just terangkan jawapan je? Bolehlah baca soalan sekali. Aku kawan-kawan awak. Okay, soalan dia. A jet plane lands with a speed 100 meter second and can accelerate at maximum rate of negative 5 meter per second and it come to rest. A, from the instant the plane touch the runway and it's the minimum time needed before it can come to rest. Okay. Dekat sini, dia nak cari, dia nak kita cari masa untuk dia mendarat. So kita guna formula V sama dengan UAT. Lepas tu V dia kosong sebab waktu dia mendarat tu dia tak bergerak. 100 ni dia punya velocity, initial velocity. Lepas tu yang 5 meter saat negatif 1 ni acceleration dia. Lepas tu kira macam biasa dapat jawapan 20 saat. Yang B pula. Okay, yang A tu, next time don't use UAT, U plus AT. Biasakan dengan sistem V equals to V naught plus AT. Jangan pakai U lagi. U tu sama sekolah awak dulu. Ya? Yeah? Okay. Jangan pakai U lagi. Nak biasakan awak. Sebab nanti bila awak masuk universiti, nanti awak jumpa benda macam ni susah. Awak nak deal. Oh, U balik. Sebenarnya kan dia V naught. Teruskan. Diana. Lepas tu B. Nak cari. Ini semua. Boleh tak plane to landing dekat jarak 800 meter. Jadi kita guna formula ni. Macam nak sebut. Final velocity. Kuasa 2 sama dengan V tu. V naught kuasa 2 plus 2A. Final velocity tolak V naught. X naught. Final velocity dia kosong. Masukkan nilai. Hundred divide by 5 dapat 1000 ke? Oh no. Alright, salah. Cuba tekan calculator. Saya rasa tak dapat 1000. Tak dapat 20. Salah lah. Saya kira balik ya, sir. Okay. Okay. Dua soalan je kan, A dengan B kan? Okay, anybody else yang lain nak bantu Dayana ke ataupun tu? Terus jawapan B tu tadi, jawapan dapat tapi jalan kira salah tu. Yes, Hafiz. Yang tadi kan sepatutnya 100 tu kita kena kuasakan 2. Lepas tu kan V naught kuasa 2 per 2A. So 5 tu kita kena darab dengan 2. So 100 kuasa 2 kita dapat 10,000. So 10,000 tu kita bahagikan dengan 10 sebab kita dah darabkan 2,5 tadi. So barulah itu ada 1000 meter. Okay. Maksudnya betul lah jalan kira dia. Cuma dia dia ialah sebab dia bagi, saya tengok jalan kira dia 1000 bahagi 5. Macam tu kan. Tu je silap dia. Okay, Diana please tolong betulkan balik nanti tunjuk balik ya. Okay. Right. So soalan nombor 1, nombor 3A tadi, okay, tak ada masalah. Okay, what is the minimum time, maksud dia sucai time, before it can come to rest.
before it can come to rest, meaning that dia nak cari time. So bila come to rest, maksud dia V final equivalent to zero. Okay, V final equivalent to zero, V initial equivalent to apa yang dia beri. So dia kata tadi speed of 100 meter per second. So that will give you 100 meter per second. Okay. And when you have an acceleration, please make sure you put the negative together. Okay, but make sure that kadang-kadang dalam soalan sebenar, dia tak bagi negatif 5 macam tu. So dia bagi decelerate at 5 meter per second square. So bila kita masukkan dalam equation, kita kena letakkan negatif 5. Okay, sebab negatif 5 dengan positif 5 maksud dia kalau dalam vector, okay, it will be different directions. Okay, different directions. Dalam case acceleration ni, dia akan semakin slow. Daripada laju kepada makin slow. Okay, so maksudnya that's why negative 5 meter per second. Just ingat eh, dalam soalan tak semestinya dia letak negative 5. Biasanya dia letak decelerate at 5 meter per second square. Okay, so don't forget about the negative. Okay, untuk soalan B, can this plane land on a small tropical island airport where the runway is 0.8 kilometers long? So, dia hanya bagi runway dia 800 kilometers. So, jawapan dia nanti kita kena jawab dalam can or not? Kena jawab itu dulu. Boleh ke tak boleh? Okay, tetap pengiraan kita. So, that's sebab tu saya kata, whenever you have a question, answer the question first. Okay? Answer the questions first. Your calculations tu ialah supporting material untuk your answers. So, boleh ke tak dia? Tak boleh. Okay, tak tahu. So, bila tak tahu, kita calculate. Okay? We calculate first. Okay, we get 100 meter, 1,000 meters, 1 kilometer. So, dia perlukan 1,000 kilometer untuk land. Sedangkan runway hanya ada 800. Boleh ke tak boleh? Guys? Tak boleh. Tak boleh. Yes. So, maksud dia kita boleh kena jawab tak boleh. So kena mesti kena jawab tu. Sebab kadang-kadang jawapan can or cannot tu memang ada satu markah dalam final. Kena ingat betul-betul. Okay. Dalam bila dia kata soalan dia boleh. Can or not? Dia tak cakap pun kita suka klik apa-apa. Dia cuma cakap boleh ke tak? So jawapan kita sebenarnya can or cannot. Itu yang lebih penting berbanding jalan kira. Jalan kira tu hanya supporting kepada kita punya pengiraan. Kita punya jawapan. Okay. Alright, next questions. Soalan lain. Maybe number two or number one. Number one kalau Aizat dan Eddie tadi. Okay, number three okay. Okay, proceed. Siapa nak? Nombor dua, saya dah bagi nama tadi. Nombor dua siapa tadi? Oh, saya boleh ingatkan. Okay, nice. Okay, Aizat boleh? Boleh. Okay, teruskan Aizat. Question number one. Can you see? Besarkan sikit. Boleh? Boleh kan? Saya nampak dah, takut orang lain tak nampak. Okey. Teruskan, Aizat. Mula-mula saya cari masa yang diambil untuk bot A tamatkan pusingan dia. Maksudnya saya cari 60 km bahagi dengan 60 km per jam. Kat sini saya guna kaedah hapuskan kilometer dan darab dengan dua sebab dia trip pergi dan pulang.
Jadi saya dapat total dia untuk tamatkan pusingan dia 2 jam. Untuk B pula, Okay. untuk pusingan untuk pergi dia bergerak dengan laju 30 km per jam. Jadi saya bahagikan 60 km bahagi dengan 30 meter per jam. Saya potong kilometer dan dapat 2 jam. Total dia pergi 2 jam. Lepas tu untuk pulang pula 60 km bahagi dengan 90 km per jam. Potong kilometer dan saya dapat 2 per 3 jam ataupun 40 minit. Jadi total dia pergi dan pulang sama dengan 2 jam 40 minit. Jadi board A akan menang pertandingan. Board A akan menang pertandingan dengan lebih laju daripada board B, beza 40 minit. Okay, very good. Lagi? Ada soalan lain? Itu saja soalan dia. Soalan satu tu je. Satu je. Tu je. Cuma tu je. Jaga tulisan sikit ya, Izzat. Tulisan kena jaga sikit. Jangan kadang-kadang nampak kamu punya apa jalan kira tu ada, tak ada masalah. Okay, cuma tulisan jaga sikit, kadang-kadang besar kecil. Sama juga macam Diana tadi. Saya tengok VF square contoh dia, V final square. F tu kecil kan sebab dia subscript. Okay, dia kat bawah, bukannya F tu besar. Saya takut nanti kamu terconfuse nanti bila dah datang soalan banyak-banyak, dah belajar chapter banyak-banyak, kamu tengok, weh, ni mana pula datang force ni? Saya takut kamu terfikir macam tu. Okay, so jaga-jaga dengan kamu punya handwriting, takut-takut dia boleh bagi kamu masalah di kemudian hari. Okay, yes, yang sepatutnya kecil-kecil, yang besar-besar. Right? Okay, right, thank you, Izzat. Okay, very very good explanations. Kalau siapa-siapa tak faham, tolong bagi tahu ya. Kita boleh emphasizekan lagi. Saya rasa soalan dia very straightforward between board A and board B. Tengok cara jawab. Okay, calculation dah betul. And then bawah tu sebab dia tanya board siapa yang menang? Board A ke board B? So definitely board A. Board A akan menang sebab dia punya total masa dia ialah 2 hours compared to board B, 2 hours and 40 minutes. Okay, so tak memang lambat selama 40 minit lah, walaupun pada perjalanan balik dia pecut. Okay, dia pecut secara banyak 90 km per hour. Okay, very good. Okay, now we move to second questions and the fourth questions. Okay. Sekejap, kelas kamu ni ada berapa orang semuanya? 21 eh? Tak silap. Ya, 21. 21, sir. Total. Okay, thank you. 21, right. So, ada 2 orang yang tak datang eh? 18. Cara apa? Dalam ni ada 20, saya tolak saya 2 orang. So, maksud dia 18, ada 3 orang tak datang. Okay, next questions. Nombor 2 tadi, nombor 2 Nur Syafiqah, Syahira, dan nombor 4 Wan Muhammad Asif. Sir, I use phone. Yes. Okay, so tadi Izzat tu pun dia use phone juga kan? So can I use camera? Boleh. Can you see? Boleh tak kalau kamu ambil gambar? Kamu ambil gambar, nanti kamu present now daripada screen baru nampak. Boleh tak? Kamu ambil gambar dulu sekarang ni. Okay, ambil gambar. Lepas tu nanti kamu present guna phone kamu tu. Kamu show entire screen dekat mana yang kamu present tu. So kalau dekat WhatsApp lah. Dekat picture lah. Boleh tak?
kalau kamu guna phone, kamu guna apa panggil, pakai camera phone, dia nampak kecil je, orang lain tak nampak. Saya mungkin nampak lah kot. How to present it? I don't know how to use. Macam mana? Okay, sekarang ni kamu, dia dah ada dalam phone tak? Jalan, kamu punya jalan kira tu kat mana? Dekat atas kertas kan? Asif? Yes. Ha, dia punya jalan kira tu atas kertas kan? Yes. Ha, atas kertas, kamu gunakan phone tu ambil gambar. Dia tak akan keluar, Google Meet dia tak akan keluar. Ha, ambil gambar. Lepas tu maksudnya kamu paste lah, bila ambil gambar dia duduklah dalam galeri kamu punya phone kan. Yes. Betul tak? Ha, so nanti kamu so kamu have, buka balik kamu punya. So I have to left first. Tak perlu left, just minimize je, tutup je. Apa? Bukan cancel lah, just keluar daripada, bukan tak perlu left pun. Kamu just biarkan je kamu punya phone ni. Okay, dan kamu cuba buka kamera. Buka kamera, kamu ambil gambar kamu punya kerja tu. Can anybody help him? Asif. Kau dah ambil gambar? No. Mula kau ambil gambar dulu. Lepas tu, kalau kau nak present, kau kena left dulu baru join. Kembali balik, tekan present now. Lepas tu baru kau buka dekat gallery. So, untuk ambil gambar tu, kena left dulu. Perlu left ke? Saya rasa tak perlu left ah. Tak perlu left pun tak apa. Keluar je. Keluar macam tu je. Macam contoh dia phone. Nampak phone saya ni. Kan? Okay. Bila saya tekan ni kan dia boleh pergi bawah ni kan, dia boleh pergi Twitter lah apalah kan. So, kamu just pergi kepada tempat yang kamu ambil gambar. Nampak tak? Tak nampak. Ni. Kan ada banyak-banyak ni. Screen ni ada banyak-banyak. Tolong Asif tu, siapa-siapa, somebody, tolong, please. Kemudian kita pergi soalan lain dulu lah, okay, soalan lain. Apa tadi? Sir. Yes. Yang nombor 22 tu saya tak tahu, saya tahu 21 je. Okay, tak apa. Nanti ada. Kejap eh. Nampak tak? Nampak. Okey. Okey, Syafika. Teruskan. So, yang 21A, find the average acceleration of the object during the time interval. So, yang A tu, time interval dia 0 to 5.0 second. So, kalau tengok dekat figure tu, 0 to 5 second tu dia punya velocity dia negative 8. So kalau ikut apa formula dia kan, A equals to velocity final minus velocity initial bahagi dengan second. So boleh okay tengok kat sini. Final dia negative 8 minus dengan negative 8 juga. So negative 8 minus minus 8 dapat 0 meter per second bahagi dengan 5 second. So
Silap. Patutnya bahagi dengan 0 minus 5 second. So dapat jawapan dia, betul lah. Negatif 8 minus minus 8 dapat 0. Lepas tu bahagi dengan 5 dapat 0 meter per second square. Okay. Lepas tu yang B, 5 second to 15 second. Kalau tengok dekat figure tu, 5, kalau velocity final for 15 second dekat 8. Kalau yang dekat 5 second dekat negative 8. So kita just minus je, 8 minus minus, 8 minus negative 8 divide by 15 second minus 5 second. Dapat 16 meter per second divide by 10 second dapat 1.6 meter per second square. Alright. So yang C pula. Yang C dia nak 0 to 20 second. Kalau dekat 20 second tu dia punya velocity 8. Lepas tu minus dengan 0 second velocity dia negative 8. So negative 8 minus dengan negative 8 divide by 20 second dapat 0.8 meter per second square. Square? Yeah. Alright. So number 2 tu aku tak tahu. Tak tahu. Tak pasti. Okay, tahu tak apa? What is instantaneous acceleration? Apa tu instantaneous acceleration? Acceleration at that particular time. Yes, acceleration at that particular time ataupun lebih to be specific, kita nak cari acceleration daripada graf tu V versus T. Obviously, acceleration ialah slope kepada graf. Any graph yang duduk dekat V versus T. Okay, but first kita tengok dulu what kind of graph is it. So, of course, graph dia ialah V, velocity versus time. So, when you have a graph, so that graph will give you, maksudnya nanti area under the graph will give you something else. For the slope of the graph ataupun gradient of the graph will give you acceleration. Sebab V per T kan. So kalau kita tengok, dia nak instantaneous acceleration, dia dah lebih specific. Okay, contoh dia, dia nak instantaneous acceleration dekat mana? Dekat 2 seconds. Where is 2 seconds? 2 seconds duduk di antara 0 sampai 5 second, dia duduk tengah-tengah. So dekat situ berapa acceleration dia? Kalau kalau kita tengok pada graf, berapa acceleration dia? Syarika? Berapa acceleration dia? Zero. Zero. So jawapan dia zero. So jawapan dia zero lah sebab kita dah straight baca. Kita just nak tahu dekat tempat-tempat tu berapa acceleration dia. Okay. Contoh dia soalan nombor 2 at 10 second. 10 second duduk dekat graf. Yang antara kalau ikut jawapan nombor 1 tadi 1B. Okay, dia duduk antara graph 5 seconds to 15 seconds. Betul tak? 10 second tu? Kan? Dia duduk betul-betul dekat situ. So kita akan pakai gradient yang pada masa tu. So apa gradient dia? 1.6 meter per second. Yes, square. How about 18? 18 duduk kat mana? Nah, 18 kalau kita tengok antara 15 dengan 20, so tengah-tengah dia 18. So kalau by right, graf dia bentuk apa dekat situ? Graf dia flat kan? Kalau flat maksudnya? Zero. Zero, yes. So that's why the value will be zero. Kadang-kadang soalan untuk instantaneous acceleration ni dia boleh tukar. Dia bagi kita bentuk function. Dia boleh bagi graph function. Dia bagi function graph. So kita kena buat dvdt dulu. Ataupun dx per dt. Ada juga. Kita nak tanya pasal contoh dia. Instantaneous velocity. Dia boleh tanya. So instantaneous dia nak exactly sebenarnya sama macam average tadi. Cuma average tadi dia mesti antara something dengan something. Okay. Maksudnya mesti antara second ke second. Okay. Tapi instantaneous dia lebih spesifik. Dia pergi straight kepada
second yang dia nak tu. So that's why nama dia Eastern Tennis. Macam tadi lah Ain cakap tadi. Ha, dia nak macam tu. Okay? Faham eh? Okay, Asif, dah ready? Ada soalan tak sebelum Asif present tu? Ada soalan tak? Ha, nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Ada soalan? Okay, saya kasih Asif. Kalau dah ready. So, saya nanti lepas Asif present, saya ada soalan tentang 3B. So, saya tak faham kejap. Boleh. Asif, silakan. Macam mana nak buat? Tak nampak. Tak nampak sekarang. Kamu dah tak ada kat mana presentation tu? Kat dalam galeri ke? Kat kamera. Dah ambil gambar apa? Dah ambil. Bukalah dekat mana gambar tu. Sebab sekarang ni kita orang tak nampak apa-apa. Kita orang just tengok. You are presenting to everyone. Tu je. Kamu kena tutup dulu. Kan kalau macam iPad kan kita kita pergi tu, kita tutup macam tu kan. Kita guna tangan je, kita tutup, kita pergi tempat lain. Ha. Benda tu semua kita nampak. Dah buka eh. Somebody tolong Asif boleh? Ini kamu pakai apa? Mouse ni? Nampak ada tanda. Kamu pakai laptop ke? Pakai phone ke? I take picture use laptop. Tak, laptop ada. Phone ke laptop sebenarnya? Kamu online guna phone ke guna laptop? Both. Kalau both, guna laptop je lah. Guna laptop lah. But I don't know how to prepare. Sudah. Tolong somebody boleh tak? Asif, kalau kau nak present pakai phone, kau jangan tekan present dekat laptop. Pakai kat phone kau. Buka Google Meet dekat phone. Ada Google Meet tak dekat phone? Ada tak? Application Google Meet dekat phone. Guna laptop je. Kalau guna laptop je, dia payah sikit. Kena gambar tadi dalam phone, hantar dekat dalam group kita. Lepas tu nanti buka gambar tu, buka WhatsApp guna laptop, lepas tu buka gambar tu dalam WhatsApp. Boleh? Faham? Ambil gambar tadi tu, hantar dekat dalam WhatsApp, lepas tu buka WhatsApp dalam laptop. Lepas tu buka gambar yang dah send tadi dalam laptop, dia akan keluar. Cuba try. Tak apa, terus. Syazmi, awak nak tanya apa tadi? Tanya dulu. 3B. So, saya tak berapa nak faham. Sebab dia cakap 800 km tu. Masukkan dalam formula tu nak masuk dekat bahagian mana tu, saya? 800 meter kan? 0.8 km, 800 meter kan? Saya 800 meter, salah. 800. Okay. So kita boleh guna formula V equals to X over T. V equals to X over T. Cuma cuma kalau bahagian X tu
Bahagian V kita boleh gunakan V average sebab kita ada dua value eh. We have two values, we have 0 and we have 100. Betul. Okay, we have 0 dengan 100. So bila kita tambah dua tu dapat 100. 100 divide by 2 equals to 50. 50 times 20 seconds kan T kan, ada gerak T kan. 50 times 20 second, 20 second dapat 1000. 1000 tu 1000 meter. Ah, okay. Faham saya, faham. Okay, 1000 meter. So, maksudnya tak cukup lah. Okay. Maksudnya, maksudnya kita kena guna yang V average tu sebab kita ada dua value. Oh. Okay, bukan maksudnya bukan guna V final lah. Bukan guna 100 meter per second tu lah. Kita kena guna average lah. Average, kita guna average lah, maksudnya average tu ialah 0, maksudnya the final dia kosong, initial dia 100. So dua-dua tu bahagi dengan 2 sebab dia 2 kan. Lepas tu kali 2. Kalau kamu ingat, kita ada satu formula, delta x equals to half v plus v naught kali dengan t. Half v plus v naught kali dengan t. Kita boleh pakai equation tu. X equals to half v plus v naught kali dengan t. Okay, thank you. Okay. Boleh Asif? Yep. Ah, nampak dah. So, yang ini saya punya. Apa kata kalau Asif? Kalau apa? Kepada gambar dia yang saya buka dekat laptop saya ni. Boleh? Asif, kalau kamu punya cara sama dengan Umi, bolehlah pakai. Tapi kalau tak sama, kamu mungkin Umi lah kot ganti Asif dulu sementara. Ini memang dia punya yang kerja. Saya ambil daripada WhatsApp tadi. Okey. Asif, ni maksudnya memang Asif punya ni. Okey. Tolong besarkan sikit. Sekejap ya. Okey. Okay, Asif, silakan. Okay. Actually, I don't know how to explain, but A, the question wants the acceleration while the ball is in flight. So, negative G. Negative 9.8 because it goes downward. Maybe. Okay. Alright. Tapi answer dia tak ada negatif. Sebab dia ada download. Kenapa dah? Bukan downward. Kalau dia tanya what is the acceleration of the ball while it is in flight? Okay, acceleration of the ball. So jawapan dia ialah sepatutnya A equals to negative G. Betul lah jawapan kamu. Tapi kamu sebab kamu tengok jawapan dia. Dia jawapan dia ialah yang dalam jawapan kamu tu dia bagi 9.8 meter per second square dalam kurungan downward. Jadi kalau kita biasanya lupa nak tulis downward tu. So kita tulis macam mana? A equals to negative G. A equals to negative 9.8 meter per second square. Okey lah. Itulah jawapan dia. So jawapan kamu tu dah betul lah. Terima kasih. B. The question wants velocity at maximum height. V equal to 0. C. Use the formula and masukkan dia. Lepas tu dapat initial velocity 9.8. D, use formula also to masukkan 9.8 maximum height.
D find maximum height. Okay. Apa yang berlaku kat maximum height? Maximum height. V equal to 0. V. V apa? V velocity. Yelah, V velocity. V initial ke V final? V V final. V final lah. V initial dia dah bagi. Okay. So bila V yang sepatutnya bila maximum height ialah V final. V final ni kalau dalam equation dia, dia tulis V. Kalau V initial tulis V naught. Okay, so V naught ialah initial velocity. V final ialah V. So V final become zero. Okay. So the okay. So right. So nanti cuba belajar macam mana nak present ya. Senang. Later nanti kita ada banyak ODL lagi session eh. So nanti kamu boleh present lagi untuk nak improve skills untuk Google Meet eh. Okay, belajar macam mana nak present betul-betul. Ya, Sif? Yes. Okay, thank you. Kamu boleh ni ya, boleh stop presenting. Umi pun sama. Stop presenting ya. So okay. Saya nak tanya. Yes. Okay. Untuk yang untuk yang soalan tu. Sekejap, dengar. Ada nombor apa? Dengar, dengar. Untuk soalan D, kenapa kita guna acceleration dia negatif 9? Sebab kan for first kan dia naik, kita still guna negatif 9 ke 9 je sepatutnya? Okay. Untuk case ini, okay, but stop presenting dulu. Nanti saya akan terang. Stop presenting dulu. Biar saya present. Sekejap. Kenapa ke? Okay, kalau untuk kes apa-apa kes yang melibatkan projektil, apa-apa kes yang melibatkan free fall, okay. Bila bola tu terbang je ke atas, okay, katalah you have ball, it's going upwards. Regardless of dia bila dia melayang je, sebenarnya cerita bila dia melayang je, A tu terus pakai negative G. Tak kisahlah dia tengah naik ke, dia tengah turun ke, A dia jadi negative G terus. Faham? So A negatif G, A ialah negatif 9.8 meter per second square. Ha, ini student selalu confused. Kenapa saya pakai 9.8 salah ke? Tak, 9.8 tu gravity. Okay, acceleration is always against the gravity. Tak kisahlah dia tengah naik ke, dia tengah turun ke, acceleration ni mesti kena pakai negatif 9.8. Dia ada masa dia A equals to negative G. A equals to G ada. Tapi dalam situasi macam mana? Contoh dia. Okay. Ini garisan nombor. Okay. Kosong kat tengah-tengah. 1, 2, 3 untuk X, untuk Y. Tengok eh. Untuk Y dia jadi macam mana? 1, 2, 3 macam tu. Negatif dia. Negatif 1, negatif 2, negatif 3. Kamu pakai garis nombor yang macam ni ke? Tak kan? Tak. Kamu pakai garis nombor yang Y ke atas ialah positif, ke bawah ialah negatif. Betul tak? Betul. Jadi kita akan sentiasa pakai A equals to negative 9.8 meter per second square. Jangan confuse. Dia mesti jadi macam tu ya. So maksud dia, kalau soalan kamu tu, kenapa soalan ni dia pakai A dia equals to negative 9. Kan? Lepas tu kamu ada tak A equals to 9.8? Tak ada. Memang A equals to negative 9.8 meter per second square.
Maknanya apa-apa equation V equals to V naught plus AT, V square equals to V naught plus, V naught square to A delta Y. Okay. Delta Y equals to V naught T plus half AT square. Semua ni akan pakai A equals to negative 9.8 meter per second square. Sebab apa? Sebab A equivalent to negative G. Tu sebab dia. Okay. Walaupun bola tu tengah naik ke, kan? A memang A negative G. Bola tengah turun, A negative G juga. Sebab dia kita masih gunakan acceleration. Kecuali kamu tukar tempat A tu jadi G. Kamu tukar tempat A tu jadi G. Jadi G equation dia tak akan berubah. Equation dia akan jadi V equals to V naught minus GT. Macam tu. So that is depending on how Madam Aisyah Zazali ajar lah kan. Dia ajar guna equation yang ni kan, betul tak? Betul? Ke dia ada equation lain dia guna? Betul, dia guna tu. Itu kan. So kalau dia guna equation tu, maksudnya dia state lagi A equals to negative G. Dalam apa-apa keadaan, maksudnya pada keadaan bola melayang ke atas. Bola start melayang je dia pakai tu. Tapi kalau bola tu duduk di tangan orang, duduk di atas floor, lantai ke apa ke, dia tak pakai tu. Okay? Tapi bila bola melayang sahaja ke atas, tak kisahlah dia dalam tengah naik ke, tengah turun ke, so everything will be A equals to negative G. And G nilai dia ialah 9.8. That's the fact. G memang 9.8. A equals to negative G. Kena pakai faham macam tu. Kalau yang A, G, A equals to G, dia pakai I. Dia masukkan nombor yang macam ni. Garis nombor yang macam ni. Maksud dia ada orang, dia fikir 1, 2, 3 tu ke bawah. Ada. Dia kena pakai macam tu lah. Dia kena pakai A equals to G. Kalau garisan nombor dalam kepala otak dia ialah 1, 2, 3 tu ke bawah. Tapi kita tak, kita normal lah, normal people. So normal people dia akan pakai 1, 2, 3 ke atas, negatif 1, negatif 2, negatif 3 ke bawah. So kita akan pakai E equals to negatif G. Okay Umi? Okay sir. Alright. So I think we stop here. So nanti bila kamu dah belajar minggu ni, kamu dah belajar tajuk projectile, kita akan discuss tutorial 2 juga, tapi chapter 3. Okay, chapter 3. So the rest of the chapter 2, tutorial 2, kita akan discuss next week lah. InsyaAllah. So next week pun kamu akan masuk ke campus kan? Mula-mula masuk ke campus, so kita akan ber-ODL, mesti ber-ODL macam biasa, cuma tengoklah kamu register hari apa, hari Isnin ke hari Selasa ke. Kalau siapa yang tak boleh, jangan risau, sebab minggu depan ialah minggu registration. Let's say lah kalau kamu terlepas masa 9 hingga 10 tu, saya akan upload benda-benda ni semua ke dalam saya punya YouTube. Okay, boleh tengok Google session saya, Google Meet session dalam YouTube saya, ya. Right, so thank you very much everyone. So I think I'll stop here. Kalau if you have anything, then please put in my new futures ataupun dalam Google Classroom. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.